Sebanyak 5 kertas mengenai transformasi dan pelaksanaan perkhidmatan awam yang dilaksanakan Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM dibincangkan dalam mesyuarat bersama di Putrajaya. Mesyuarat selama 4 jam itu dipengerusikan bersama Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Dato' Sri Zainal Rahim Seman dan Ketua Setiausaha KKMM Dato' Sri Sharifah Zahra Said Ahmad. Mesyuarat yang berlangsung di aras 34 KKMM di Putrajaya itu turut dihadiri 12 pengarah bahagian, 15 wakil jabatan dan 29 orang mewakili ketua setiausaha, ketua pengarah dan setiausaha kerajaan negeri.